Kepada warga emas berumur 70 tahun ke atas yang menderita tinnitus dan sakit kepala, sila tonton video ini. Saya akan mendedahkan 3 titik yang membuka laluan aliran darah ke otak. Selamat sejahtera. Saya, Dr. Mohad Rizal, di saluran kesehatan warga emas yang komited terhadap kesehatan Anda semua. Semasa saya bertemu dengan pesakit di klinik, saya sering menyaksikan kes-kes yang amat menyedihkan. Yaitu apabila badan jelas terasa sakit sehingga aktiviti harian menjadi sukar, tetapi keputusan ujian di hospital menunjukkan semuanya normal. Pesakit berasa sangat kecewa, manakala dokter pula hanya berkata tiada apa-apa yang serius dan menyuruh mereka menguruskan stres dengan baik. Pada ketika ini, warga emas seringkali mula berpikir, adakah mereka hanya berpura-pura sakit sehingga menyebabkan luka di hati mereka? Kisah Pak Cik Rahim, 72 tahun, yang saya temui baru-baru ini adalah contoh yang tepat. Pak Cik Rahim adalah seorang yang telah menghabiskan sumur hidupnya bekerja keras demi membesarkan anak-anak. Namun, sejak setahun yang lalu, beliau hilang semangat untuk hidup karena sakit kepala dan tinnitus yang tidak diketahui puncanya. Beliau berkata, setiap kali bangun pagi, kepalanya terasa seperti ditindih batu yang berat dan telinganya berdesing dengan bunyi seperti cengkerik tanpa henti selama 24 jam. Tidur malamnya sering terganggu, selera makannya juga hilang sehingga berat badannya turun sebanyak 5 kilogram. Pak Cik Rahim telah pergi ke merata tempat, dari klinik biasa sehinggalah ke Hospital University. Kerana bimbang mungkin ada ketumbuhan di otaknya, beliau telah membelanjakan wang yang banyak untuk menjalani imbasan MRI otak sebanyak 2 kali. Namun, keputusannya sentiasa sama. Salur darah di otaknya bersih untuk usianya dan tiada sebarang masalah di kesan. Pihak hospital hanya memberikan preskripsi obat penenang dan menasihatinya agar bertenang, mengatakan ia hanyalah sakit kepala berpunca daripada tekanan. Sebaik sahaja Pak Cik Rahim duduk di kerusi klinik saya, beliau memegang tangan saya dengan erat dan bertanya sambil menitiskan air mata, "Doktor, saya betul-betul sakit, tetapi kenapa mesin kata saya sehat?" Tuan-tuan dan puan-puan, hari ini saya ingin tegaskan, penderitaan yang dialami oleh Pak Cik Rahim bukanlah pura-pura. Dan puncanya bukanlah terletak di dalam otak itu sendiri, tetapi tersembunyi di laluan menuju ke otak. Apakah organ yang paling teliti dan sensitif dalam tubuh manusia? Jawabannya ialah otak. Otak hanya merangkumi 2% daripada berat badan kita, tetapi ia menggunakan 20% daripada keseluruhan oksigen yang kita sedut, menjadikannya pengguna tenaga yang sangat besar. Otak adalah seperti sebuah komputer berprestasi tinggi. Jika bekalan kuasanya terganggu walaupun sesaat, ia akan mula menjadi perlahan dan mengalami ralat. Di sini, bekalan kuasa merujuk kepada bekalan oksigen dan nutrien melalui darah. Menurut statistik, 4 daripada 10 warga emas berusia 60 tahun ke atas mengalami gejala tinnitus, dan sakit kepala pula adalah sesuatu yang hampir semua orang pernah alami, sekurang-kurangnya sekali seumur hidup. Masalahnya ialah pungka kepada kebanyakan gejala ini bukanlah penuaan salur darah otak itu sendiri, tetapi kerana lebuh raya yang menuju ke otak telah tersekat sepenuhnya. Cuba, bayangkan hose air yang Anda gunakan untuk menyiram taman. Walaupun pilih air dibuka sepenuhnya, jika bahagian tengah hose itu terpijak atau terlipat, adakah air akan keluar dengan lancar? Sudah tentu ia akan mengalir perlahan atau terputus-putus. Leher Anda sekarang berada dalam keadaan seperti hos yang terlipat itu. Semua salur darah utama yang naik ke otak mesti melalui leher. Jika otot-otot di sekeliling leher ini menjadi keras seperti batu, ia akan mencengkam salur darah dengan ketat. Imbasan MRI digunakan untuk melihat perubahan struktur atau penyumbatan salur darah di dalam otak. Namun, ia tidak dapat mengesan bagaimana otot menekan salur darah secara halus sehingga memperlahankan aliran darah. Inilah sebabnya mengapa keputusan ujian menunjukkan normal, tetapi pesakit pula berasa seperti hendak mati. Dalam kes Pak Cik Rahim, apabila saya menyentuh bahagian lehernya, ototnya sangat keras, seolah-olah ada tali tebal yang melilit lehernya. Disebabkan inilah darah tidak sampai ke otak, kepala menjadi pening, dan telinga berdesing. Tetapi jangan risau. Cara untuk membuka laluan aliran darah ke otak yang tersumbat ini sebenarnya agak mudah.
Anda tidak perlu mengambil obat yang mahal atau menjalani pembedahan. Apa yang Anda perlukan hanyalah jari Anda. Anda hanya perlu melegakan 3 titik paling berkesan dan jelas yang telah saya sahkan selama lebih 20 tahun dalam amalan klinikal saya. Saya akan mendedahkan satu persatu rahasia ajaib yang akan melangkarkan lebuh raya salur darah ke otak Anda. Jika Anda teruja dengan perkongsian hari ini, sila tekan butang suka sekali dan tinggalkan komen ringkas teruja di ruangan komen. Komen Anda yang positif menjadi pendorong besar bagi saya untuk terus mengkaji dan menyampaikan maklumat yang lebih baik. Baiklah, mari kita teruskan dengan rahasia untuk memulihkan aliran darah ke otak. Saya akan mendedahkan kunci utama yang pertama untuk menyelamatkan otak Anda dan membebaskan Anda daripada sakit kepala dan tinnitus yang kronik, yaitu dengan segera melegakan otot sternocleidomastoid, yaitu otot tebal yang menonjol di sisi leher Anda. Jika Anda sudah berusia lebih 70 tahun, Anda tidak sepatutnya hanya bergantung pada obat penahan sakit yang diberi oleh dokter. Sebaliknya, Anda perlu melegakan simpulan pada otot ini dengan tangan Anda sendiri terlebih dahulu. Ini bukan sekedar urutan untuk menghilangkan sakit otot, tetapi ia adalah satu langkah penting untuk membuka pintu gerbang utama salur darah ke otak. Caranya sangat mudah, jadi sila ikut saya sekarang. Pertama, pusingkan kepala Anda sedikit ke kanan. Anda akan nampak satu jaluran otot yang sangat tebal dan panjang menonjol di sisi kiri leher Anda, bermula dari belakang telinga hingga ke tulang selangka. Sudah jumpa? Itulah otot SCM yang memegang nadi otak kita. Sekarang, gunakan ibu jari, jari telunjuk, dan jari tengah tangan kanan Anda untuk mencubit otot itu dengan lembut. Bukannya menekan dengan kuat, tetapi rasakan seolah-olah Anda mengangkat otot itu dan menggoyangkannya perlahan-lahan. Mulakan dari bahagian atas tulang selangka dan bergerak perlahan-lahan ke atas dan ke bawah sehingga ke hujung di belakang telinga. Mengapakah otot ini begitu penting? Dari sudut perubatan, arteri karotid dan vena jugula, yaitu laluan terbesar yang membekalkan darah ke otak, terletak betul-betul di bawah dan di bahagian dalam otot tebal ini. Lebih daripada 80% darah yang mengalir ke otak melalui sisi leher ini. Apabila usia meningkat, kandungan air dalam otot berkurangan dan keanjalannya menurun, menyebabkan otot SCM ini menjadi keras, seperti getah yang liat. Ini akan menyempitkan salur darah yang berada di bawahnya. Keadaan ini boleh diibaratkan seperti plaza tol di lebuh raya yang sesak dengan kendaraan, tetapi lorongnya tiba-tiba berkurangan dari 4 kepada 1. Sudah tentu kendaraan tidak dapat bergerak laju dan akan berlaku kesesakan. Begitu juga dengan darah. Apabila darah yang sepatutnya mengalir deras ke otak tertekan oleh otot ini dan hanya mengalir perlahan, otak akan mengalami kekurangan oksigen. Isyarat yang dihantar oleh otak untuk meminta pertolongan pada ketika itu ialah pening, desingan di telinga, dan sakit kepala yang mencucuk. Pak Cik Rahim yang saya sebutkan tadi juga menjerit kesakitan apabila saya pertama kali memegang otot ini. "Doktor, kenapa sakit sangat di situ?" Tanyanya dengan terkejut. Itu adalah bukti bahwa ototnya telah mengecut untuk masa yang lama dan menekan salur darahnya tanpa belas kasihan. Namun, setelah beliau mengamalkan urutan lembut pada otot ini selama 3 menit setiap pagi dan petang seperti yang saya ajarkan, beliau berkata tekanan di kepalanya berkurangan dengan ketara dalam masa seminggu sahaja. Malah kajian terkini menunjukkan bahwa dengan hanya mengurangkan ketegangan pada otot leher, aliran darah ke otak boleh meningkat lebih daripada 20%. Apabila darah mula mengalir dengan langkar, sisa toksin yang terkumpul di dalam sel-sel otak akan dibersihkan dan oksigen segar akan dibekalkan. Anda akan mengalami perasaan di mana pikiran yang kabur seperti berkabus menjadi cerah seperti langit musim luruh yang indah. Ada satu perkara yang perlu diberi perhatian di sini. Jangan menekan otot dengan terlalu kuat. Bagi warga emas, dinding salur darah mungkin lebih lemah. Jadi cara yang paling selamat dan berkesan adalah dengan hanya mengangkat otot secara lembut. Jangan tamak untuk melakukannya secara berlebihan dalam satu masa. Kuncinya adalah melakukannya secara konsisten pada kedua-dua belah sisi secara bergilir-gilir sehingga Anda berasa lega. Jika Anda mengamalkan rahasia pertama ini dengan betul hari ini, Anda boleh mengurangkan kebimbangan terhadap stroke atau demensia dengan ketara. Ini karena apabila aliran darah ke otak langkar, kadar penuaan sel otak akan menjadi jauh lebih perlahan.
Tiada siapa yang akan menjaga kesehatan badan Anda selain diri Anda sendiri. Ingatlah bahwa satu pergerakan yang Anda pelajari hari ini adalah lebih baik daripada 10 jenis suplemen kesehatan. Baiklah, setelah kita membuka pintu gerbang pertama, kita perlu beralih ke langkah seterusnya, bukan? Tetapi sebelum itu, ada sesuatu yang perlu Anda lakukan. Jangan simpan maklumat berharga ini untuk diri sendiri sahaja. Kongsikan segera dengan orang-orang yang Anda sayangi. Hantarkan video ini terutamanya kepada rakan-rakan atau saudara mara yang sering mengadu sakit kepala atau telinga berdesing. Ia akan menjadi hadiah paling berharga di dunia untuk mereka. Satu perkongsian Anda menjadi langkah besar untuk melindungi kesehatan warga emas yang lain. Tekan butang kongsi berbentuk anak panah di bawah video ini dan sebarkannya melalui WhatsApp. Baiklah, jika Anda sudah berkongsi, mari kita teruskan untuk membongkar rahasia kedua dan ketiga. Baiklah, sekarang saya akan beritahu Anda titik ketiga yang paling penting. Jika otot sisi leher yang kita pelajari tadi adalah untuk membuka pintu hadapan ke otak, tempat yang akan saya ajarkan sekarang adalah titik teras sebenar yang membuka luas pintu belakang ke bahagian belakang otak dan telinga. Lebih 80% daripada rasa pening, telinga, berdesing, dan kesakitan yang mencengkam di belakang kepala yang Anda rasai boleh diselesaikan hanya dengan satu titik ini. Titik ketiga ini terletak di bahagian lekuk di bawah belakang kepala Anda. Tuan-tuan dan puan-puan, cuba letakkan tangan Anda di belakang kepala sekarang. Gerakkan jari Anda perlahan-lahan dari belakang telinga. Anda akan merasakan satu tulang yang menonjol. Turunkan sedikit jari Anda ke bawah tulang itu, dan Anda akan menemui satu kawasan lekuk seperti lubang. Disinilah tempat yang berfungsi sebagai penjaga pintu belakang otak kita. Di bahagian dalam lekuk ini terdapat otot-otot kecil dan halus yang menghubungkan tulang tengkorak dan tulang leher kita dengan sangat kuat. Di antara otot-otot ini terdapat salur darah yang sangat penting yang menuju ke bahagian belakang otak-otak kecil yang mengawal keseimbangan dan telinga yang mengawal pendengaran. Apabila kita melihat telepon pintar terlalu lama atau bekerja dengan kepala menunduk, otot-otot kecil ini akan menjadi keras. Ini menyebabkan salur darah yang melaluinya tersepit seolah-olah ditekan oleh gunting. Apa yang akan berlaku jika darah tidak sampai ke bahagian belakang otak? Pikiran tidak akan jernih, Anda akan berasa pening, dan bahagian belakang kepala akan sakit seperti terkena renjatan elektrik. Terutamanya, jika jumlah darah yang ke telinga berkurangan, Anda akan mulai mendengar bunyi desingan yang tidak menyenangkan. Oleh itu, titik ini mesti dilegakan. Caranya sangat mudah. Gunakan kedua-dua ibu jari Anda. Letakkan ibu jari Anda pada lekuk yang Anda temui tadi. Dongakkan kepala sedikit ke belakang dan tekan ke atas secara perlahan-lahan. Lakukan seolah-olah Anda menolak jari Anda ke arah bahagian dalam tulang tengkorak. Pada mulanya, Anda mungkin akan terkejut dengan rasa sakit walaupun dengan tekanan yang sedikit. Tetapi itu adalah isyarat bahwa salur darah otak Anda telah tersepit dengan teruk. Jangan terus lepaskan tangan Anda walaupun sakit. Tahan tekanan itu sekurang-kurangnya selama 1 menit sehingga Anda berasa lega. Selepas kira-kira 1 menit, Anda akan merasakan otot yang keras tadi menjadi lembut secara ajaib dan darah segar mula mengalir deras ke bahagian belakang otak Anda. Di sini sebagai seorang dokter, saya ingin memberikan satu amaran penting. Sebab saya menyuruh Anda menekan bahagian belakang kepala adalah demi keselamatan. Jangan sama sekali menekan bahagian hadapan leher Anda dengan kuat. Di bahagian hadapan leher kita, terdapat sensor yang sangat sensitif untuk mengawal tekanan darah. Jika Anda menekan kawasan ini sewenang-wenangnya untuk mengurut, badan kita akan tersalah anggap bahwa tekanan darah terlalu tinggi dan akan menurunkannya secara tiba-tiba. Ini boleh menyebabkan seseorang yang sihat tiba-tiba pingsan dan mengalami kemalangan yang serius. Oleh itu, jangan sentuh bahagian hadapan leher sama sekali dan hanya fokus pada bahagian lekuk di bawah belakang kepala seperti yang saya ajarkan. Saya juga akan kongsikan satu lagi rahasia untuk meningkatkan kesan urutan lebih daripada 2 kali ganda. Otot lebih mudah dilegakan apabila ia panas. Sebelum memulakan urutan, rendam tuala dalam air suam dan lilitkan di leher Anda selama kira-kira 5 menit. Apabila otot menjadi lembut kerana haba, urutan yang dilakukan akan membuka laluan salur darah dengan lebih mendalam berbanding melakukannya begitu sahaja.
Jika musim sejuk, Anda boleh menggunakan pek panas. Semasa mandi air suam pada waktu malam, halakan pankuran air ke belakang leher selama kira-kira 5 menit juga merupakan kaedah yang sangat baik. Pak Cik Rahim pada mulanya berkata menekan belakang kepalanya sangat sakit sehingga beliau menitiskan air mata, tetapi selepas seminggu, beliau berkata kini beliau berasa lega dan selesa selepas menekannya. Yang paling penting, bunyi cengkerik di telinganya setiap malam menjadi semakin perlahan, sehingga kini beliau dapat tidur lena. Saya masih teringat kegembiraan di wajahnya sambil memegang tangan saya. Tuan-tuan dan puan-puan, Anda juga belum terlambat. Buka pintu belakang otak Anda dengan ibu jari Anda sekarang juga. Luangkan masa hanya 1 menit setiap pagi dan petang 2 kali sehari. Perubahan di mana kepala menjadi jernih dan pendengaran menjadi lebih baik akan datang lebih cepat daripada yang Anda sangkakan. Jika video hari ini benar-benar membantu kesihatan Anda di usia senja, pastikan Anda menekan butang langgan, subscribe, dan butang notifikasi. Dengan cara itu, Anda tidak akan terlepas rahasia kesihatan seterusnya yang saya sediakan dengan teliti. Setiap langganan Anda menjadi pendorong terbesar bagi saya untuk menyampaikan maklumat perubatan yang lebih tepat dan bermanfaat. Baiklah, sekarang mari kita lihat bagaimana cara untuk mengintegrasikan semua perjarakan ini ke dalam rutin harian Anda. Baiklah, sekarang saya akan terangkan secara terperinci bagaimana Anda boleh mengintegrasikan 3 kaedah berharga yang telah Anda pelajari hari ini ke dalam kehidupan seharian Anda. Sila catat di atas kertas atau simpan dalam ingatan Anda. Dengan cara ini, Anda tidak akan berhenti selepas 3 hari, sebaliknya dapat mengamalkannya setiap hari untuk benar-benar meningkatkan kesehatan Anda. Pertama, rutin pagi. Apabila Anda bangun pagi, jangan terus bangun dari katil. Luangkan masa 5 menit untuk diri sendiri sambil berbaring. 5 menit ini akan menentukan kualiti hari Anda. Langkah pertama dalam rutin 5 menit pagi ialah pernafasan abdomen sebanyak 10 kali. Sambil berbaring, letakkan tangan kanan Anda dengan lembut di atas perut. Tarik nafas perlahan-lahan melalui hidung, tetapi pastikan perut Anda yang mengembung ke atas, bukan dada Anda. Tangan Anda sepatutnya terangkat ke atas jika Anda melakukannya dengan betul. Tarik nafas perlahan-lahan sambil mengira 1, 2, 3. Kemudian, buka sedikit mulut Anda dan hembus nafas perlahan-lahan seperti udara keluar dari belon. Pada masa ini, rasakan seolah-olah Anda menarik perut Anda ke arah belakang. Ulangi proses ini sebanyak 10 kali sahaja sudah cukup untuk merehatkan dan melembutkan otot leher yang tegang semalaman. Langkah kedua ialah urutan otot sisi leher sambil duduk. Lakukan urutan pada otot SCM yang telah kita pelajari tadi selama 1 menit pada setiap sisi secara bergilir-gilir. Anggaplah ia sebagai membersihkan laluan agar darah yang pegun semalaman dapat mengalir langkar ke otak. Langkah ketiga ialah menekan lekuk di bawah belakang kepala. Gunakan ibu jari Anda untuk menekan secara perlahan-lahan selama 1 menit. Baiklah, rutin 5 menit pagi Anda sudah selesai. Bagaimana? Anda pasti dapat merasakan kepala Anda menjadi lebih segar dan pikiran menjadi jernih selepas melakukannya, bukan? Sekarang, saya akan beritahu Anda tentang rutin malam. Waktu terbaik untuk melakukannya adalah 30 menit sebelum tidur. Kunci utama rutin malam ialah tuaman panas. Rendam tuala kecil dalam air suam, perah, dan lilitkan di leher Anda selama kira-kira 5 menit. Haba yang hangat akan meresap jauh ke dalam leher dan melegakan otot yang tegang sepanjang hari. Semasa tuala masih hangat, ulangi pernafasan abdomen, urutan otot, dan tekanan pada belakang kepala seperti yang Anda lakukan pada waktu pagi. Melakukan rutin ini pada waktu malam akan menstabilkan aliran darah ke otak dan membantu Anda tidur dengan lebih nyenyak. Di sini, saya akan menjawab beberapa soalan yang sering ditanya. Soalan pertama, adakah saya perlu melakukannya 2 kali sehari sahaja? Tidak. Bagi mereka yang mempunyai gejala yang teruk, Anda boleh melakukannya pada waktu siang juga. Namun, adalah lebih baik untuk melakukannya dengan lembut dan kerap berbanding melakukannya dengan kuat untuk jangka masa yang lama pada satu masa. Soalan kedua, adakah ia berkaitan dengan sakit sendi rahang? Ya, ia mempunyai kaitan yang sangat rapat. Mereka yang mempunyai tabiat mengetap gigi atau merasakan rahang yang tegang selalunya mempunyai otot leher yang keras juga. Mulai hari ini,
Coba pisahkan sedikit antara gigi atas dan bawah Anda secara sedar pada waktu siang. Walaupun bibir Anda tertutup, pastikan gigi Anda tidak bersentuhan. Ini adalah rahasia penting untuk melegakan ketegangan otot leher. Akhir sekali, berapa lama masa yang diperlukan untuk melihat kesannya? Otot badan kita memerlukan sekurang-kurangnya 2 minggu untuk mengingati keadaan baru. Ada yang merasakan kepala menjadi lebih jernih dalam masa 3 hari, tetapi bagi mereka yang telah lama menderita, saya cadangkan untuk melakukannya setiap hari tanpa gagal selama 14 hari. Selepas 2 minggu, pemandangan pagi Anda akan berubah sepenuhnya. Bagi Anda yang akan terus mengamalkannya selepas menonton video ini, sila tinggalkan komen ringkas, amalkan atau mula di ruangan komen, atau Anda boleh juga menaip nombor 1. Komen ringkas itu akan menjadi janji kesehatan Anda kepada diri sendiri. Selain itu, dengan saling menyokong dan memberi semangat di ruangan komen, Anda akan lebih seronok menjaga kesehatan berbanding melakukannya seorang diri. Tinggalkan komen sekarang dan mulakan perubahan sehat Anda. Tuan-tuan dan puan-puan, adakah Anda sudah faham dengan baik apa yang telah saya sampaikan? Hari ini saya telah berkongsi 3 rahasia untuk melancarkan lebuh raya salur darah ke otak Anda. Saya ingin menceritakan semula kisah Pak Cik Rahim, 72 tahun, yang saya perkenalkan pada mulanya. Selepas 3 minggu mengamalkannya secara konsisten, kini beliau bangun setiap pagi dengan ceria mendengar bunyi kicauan burung di luar tingkap, bukannya bunyi desingan cengkerik yang menyeksakan di telinganya. Beliau telah menyelesaikan penderitaan yang tidak dapat dikesan punkannya oleh hospital hanya dengan menggunakan jarinya sendiri. Bukankah usia senja Anda juga sepatutnya cerah dan tenang seperti Pak Cik Rahim? Saya akan ringkaskan apa yang telah Anda pelajari hari ini dalam 3 baris. Pertama, legakan otot tebal di sisi leher, yaitu otot SCM, secara lembut untuk membuka pintu gerbang utama salur darah ke otak. Kedua, berikan rehat yang manis kepada otot leher yang penat sepanjang hari melalui pernafasan abdomen, yaitu bernafas menggunakan perut dan bukan dada. Dan ketiga, buka luas pintu belakang ke bahagian belakang otak dan telinga dengan menekan secara perlahan-lahan pada titik lekuk di bawah belakang kepala. Dengan hanya mengingati dan mengamalkan 3 perkara ini, otak Anda boleh kembali muda. Sebagai seorang doktor yang telah berkhidmat selama lebih 20 tahun, ada satu kebenaran yang saya sadari. Badan kita pasti akan memberikan balasan yang jujur setimpal dengan usaha yang kita curahkan. Sakit kepala dan telinga berdesing adalah isyarat terdesak daripada badan Anda yang sedang berkata, "Saya terlalu penat, tolonglah saya." Jangan abaikan isyarat ini dan cuba selesaikannya hanya dengan ubat. Sebaliknya, pujuklah leher dan kepala Anda dengan kaedah yang saya ajarkan hari ini. Kaedah ini tidak memerlukan ubat yang mahal atau pembedahan yang sukar. Apa yang Anda perlukan hanyalah kemahuan Anda dan masa 10 minit sehari. Cuba amalkannya selama 2 minggu saja sebelum Anda ke hospital. Berdasarkan pengalaman saya, 8 daripada 10 orang akan mengalami keajaiban di mana pandangan mereka menjadi cerah dan kepala terasa ringan hanya dengan kaedah ini. Walaupun gejala Anda bertambah baik, jangan leka dan jadikan ia sebagai tabiat kesehatan seumur hidup. Pencegahan adalah lebih berharga daripada rawatan oleh mana-mana doktor pakar. Jangan tangguh dengan berkata, "Saya akan mula esok selepas menonton video ini." Langkah pertama ke arah usia senja yang sihat adalah dengan mula menyentuh otot sisi leher Anda dengan lembut sejurus selepas Anda menutup video ini. Amalan kecil yang terkumpul akan menghasilkan keajaiban besar. Jangan lupa bahwa di sisi Anda sentiasa ada dokter ini yang sentiasa mendoakan kesehatan Anda. Saya berdoa agar bayang-bayang gelap seperti sakit kepala atau tinnitus hilang dari kehidupan Anda dan hari-hari Anda sentiasa dipenuhi dengan kecerahan dan ketenangan. Terima kasih kerana bersama saya hari ini. Saya akan kembali lagi dengan maklumat berharga yang akan menjadikan hidup Anda lebih sehat dan bertenaga. Semoga Anda semua sehat dan bahagia. Terima kasih.